Resipi cuti sekolah kembali lagi. Hari ini kita nak buat cottage pie. Resipi dia sama macam shepherd pie sebenarnya. Beza dia cuma kita guna daging lembu. Kalau shepherd pie, kita guna daging kambing. Dua-dua sedap, rasa yang sedap, creamy, guna mashed potato, daging semua. Jom kita cuba dalam 2 minit satu resipi bersama Cik Sayang. Caranya kita nak rebus kentang. Kentang ni saya potong nipis-nipis, masukkan sedikit garam, lepas tu rebus macam biasa. Kalau potong nipis-nipis, cepat sikit lembut dia. Lepas tu panaskan kuali, masukkan daging kisar kita. Penyekkan sekejap, kita goreng sampai agak gelap sebelum kita masukkan setengah sudu serbuk kari, 1 sudu sos tiram dan sedikit air. Kemudian korang boleh masukkan serbuk paprika, goreng sekejap sebelum kita boleh masukkan sedikit garam. Lepas tu korang boleh sambung goreng, lepas tu kita tepikan sekejap. Jadi mashed potato tadi, kita masukkan butter, buang air dulu, masukkan 1/4 cawan susu, sedikit garam, lepas tu sedikit lada sula. Korang penyek-penyekkan dia, kalau lebih susu boleh keluarkan, tak nak dia cair sangat. Lepas tu kita ketepikan sekejap. Lepas tu kita masukkan daging yang telah kita masak dalam bekas. Kemudian kita boleh pipekan kita punya mashed potato. Nak letak terus pun boleh, nak pipekan pun boleh. Lepas tu kita boleh letakkan sedikit mozzarella, bubur lebih pun tak apa. Lepas tu taburkan daun ketumbar. Kemudian kita nak bakar dalam air fryer 200 darjah Celsius selama 7 minit. Sekejap je kita nak cairkan dia punya cheese. Lepas tu bila buka kita punya cottage pie ni nampak dia cantik. Boleh sapu dengan butter. Lepas bakar pada air fryer, korang keluarkan. Makan panas-panas ni memang best. Korang kena cuba kat rumah. Selamat cuba. Jom follow kami untuk lebih banyak resipi menarik.